Okay, kat sini aku ada 4 kad. Is 2, 3, 4. Is 2, 3, 4. Okay. Kalau aku terbalikkan nombor 3. Okay, ingat balikkan nombor 3. Okay, pusing sikit. Tadi apa terbalik? 3 kan? Okay, tengok sekarang. Set terbalik. Kalau aku tutup macam ni, pusing lagi sekali. Tengok kat sini. Nombor 4 terbalik. Kalau tutup lagi, pusing lagi sekali. Tengok kat sini. Nombor 2 pula terbalik. Kau pusing lagi sekali. Tengok balik. Nombor 3 balik. Buka balik. Nombor 3 kat sini.